David am nak itu mana? Ikan mana nampas? Berhutang mana ke agak ini? Lawas, zaman ada ke hati tak kasi? Abang ni apa mungkin dah sama dia dengan tanya? Mai kamu oleh Yesus kan? Zaman pas lawas kalau orang lagi bayar Yesus, hidup tak zaman apa lo? Zaman abang kaya, abang kaya. Lawas kita mana laika? Zaman laika, bahar nanti di mana lese? Hidup kita di mana lese? Aikana kau mana ha? Zaman ni. Akan dilihat kalau zaman amulus haska, hiwatan haska, apit amlah dewa kibunya, kebarra akan faenda bade. Masal lami lupat faenda leman pas, bukai wudi. Atau Allah, sukona teman, inasa final, namlah nak ada nak. Nasuk sabar dan sabar dan am kumulus haska, bercinta pun kaya sabar leman pas. Aku semua ni sepulai, ajar ni ho, ajar ni ho. Kata bila amlah perjalanan jemira, ustau salam rakyat abang murak akan bercinta tan. Lagi mukhlal mana pas? Lomshat, hiwat alaika, zaman alaika, tren alaika, zaman alaika. Bukan tak macam saya, macam saya. Abis sudah, ab sudah. Tanda kamera sudah saya, tanda kamera saya. Ya? Nai, shukun, nasrul hamdulillah, nai serah mera, nai serah mera. Ya? Kapiter ya, dah lama lek kau beli ya, dah lama lek kau beli ya, ya, nai, untuk apa? Untuk apa? Tapi kau beli. So tua, kira ni ada tahu mana bagi Yesus? Kira kira kau beli apa? Ya? Ada Hasan, ya? Selesai tak amat. Hasan Hawar Akatilakalo. Kamu kerja sama cakap rumah sakat tilakalo. Kamu hawa jirka, hawa jirka, hawa. Lama cara syawi halalnya. Lama cara syawi halalnya bagi Yesus Kristus. اسمعك انا بس انا حق قال صقا كرسوس كم اتهانصكم ملو امنت علونا نسف حق قال صقا فلتت مستدليو كيبرون منستري سكول @gmail.com بمصحف ناي مزغبا حبريتا كترغبو وي ابتحت زولولي بمتقام تمرت مصحف قدوس كتمزغبو كم اتخلو اند حبرنا كمو دما عربن قدامن ناي قال املاح تنبيت من نقافن فوسن أغل كلوس لزولنا أبزاب سكرين زولو عدر أشاقيركم بأكال مزيح مكتكافلو بخبري نقدم كم أون بحواري حنشي مستدالو مصحفتن سيديتاتن نمركب بزاب سكرين زولو تليفون قطري يرخونا إزي نايت أقا أغل كلوت نبوزحات متان كبتسه إجامكم بممركات تخافال إزبارخات كتكونو اتدليو نايزي منستري بارتنشيب ويحابيركم عيات متان كتكونو اب kebronpartnership@gmail.com المصحف وي بزي اب سكرين زولو تليفون لخبنا نسخاتكم بروحاتكم